Yang berhormat Datuk Ahmad Jadlan Yaakob Timbalan Pengungsi Badan Perhubungan UMNO Negeri Kelantan Merangkap Timbalan Menteri Luar Bandar dan Wilayah Yang dihormati Datuk Asnan K. Hussein Timbalan Ketua Amna Bahagian Yang saya hormati Dato' Rosmati Naib Ketua Bahagian Yang berbahagia Puan Madeha Abdul Aziz Ketua Pergerakan Wanita Bahagian Yang saya hormati Saudara Wan Rasman Dato' Wan Hasan, Ketua Pergerakan Pemuda Bahagian yang dihormati Haji Wan Sanmiah Dato Wan Abdul Ghani Ketua Pergerakan Puteri Bahagian Yang saya hormati Puan Yunaida Mahmud Pengurusi Tetap Pergerakan Wanita Ahli-ahli Jatuan Kuasa Bahagian Ahli-ahli Jatuan Kuasa Pergerakan Wanita Bahagian dan para perwakilan yang saya hormati sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera Salam sehati sejiwa Salam negaraku Malaysia Alhamdulillah Bersyukur saya kehadiran Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada petang ini dapat bersama sempena persidangan perwakilan tahunan pergerakan wanita amno bahagian kota bahagian Terima kasih di atas jemputan dan terima kasih kerana sudi untuk memberi ruang kepada saya menyampaikan sedikit ucapan sempena persidangan ini. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, apa yang menarik perhatian saya ialah persidangan ini berlangsung di sebuah bahagian yang saya anggap sebagai kawasan urban ataupun bandar Barangkali hanya sedikit sahaja yang tertinggal menjadi semi urban ataupun langsung tidak ada Sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan sekalian Cabaran UMNO sudah banyak berubah Dia menjadi empat cabang sebenarnya pertama orang yang kaya semakin ramai disebut sebagai become richer, semakin kaya. Bila orang semakin kaya tuan, bukan mudah lagi kita mengawal pemikiran mereka. Bukan senang untuk kita mempengaruhi mereka Yang pertama Cabaran yang kedua ialah orang semakin pandai Smart Semakin smarter Bila dia semakin smart tuan-tuan Bukan mudah juga untuk kita mempengaruhi mereka ini Kerana apa? kerana sistem pendidikan kita yang bertambah baik orang yang pandai yang masuk universiti yang belajar tinggi semakin ramai yang ketiga tuan-tuan orang muda sedar ataupun tidak sedar golongan bawah 40 tahun sekarang ini tuan-tuan ialah 69% ataupun 22 juta adalah bawah 40 tahun. Tuan, tuan bukan mudah lagi untuk AMNO nak pegang mereka ini. Dan yang keempat yang saya sebut urban tadi. Kerana 75% tuan-tuan kawasan di Malaysia ini dianggap urban iaitu 22 juta 15% sahaja tuan-tuan yang dikatakan sebagai rural tuan-tuan ini cabaran amno dan jika sekiranya amno kekal dengan cara lama dulu berhadapan dengan cabaran 4 ini yang semakin membesar iaitu kawasan semakin urban macam di Selangor tu tuan-tuan banyak kampung sudah menjadi semi urban semi urban menjadi urban macam kota baru orang semakin smart orang semakin kaya kita kekal dengan cara lama sebenarnya tuan-tuan kita menyediakan satu keadaan untuk tidak lagi menang dalam pilihan raya kita menyediakan satu keadaan untuk terus dan akan menerima kekalahan. Kerana 40% bawah 4. Maafkan saya. 69% bawah 4 kota. Justru tuan-tuan bagaimana kita nak mempertahankan jenama BN ini jenama UMNO ini sebagai jenama yang dipercayai terutama trust deficit kepercayaan rakyat kepada jenama kita ini kepada kerajaan dikatakan semakin lama semakin merosot kota baru tuan-tuan sudah tentulah merasakannya sebab tuan-tuan berada dalam kawasan urban ingatkan bila orang pandai lagi senang kita nak beritahu dia rupanya orang pandai semakin pandai semakin susah kita dibuatnya tuan-tuan jadi isu yang paling penting di sini ialah soal trust. Soal gratitude. Dia umpama pokok tuan tuan ya. Menghasilkan buah dan sebagainya BN ini tuan-tuan, UMNO ini banyak buat kerja Banyak menghasilkan buah Tetapi akarnya tuan-tuan itu yang penting Iaitu trust Kalau trustnya tuan, tuan semakin lemah Akarnya semakin lemah Walaupun kita menghasilkan banyak Benda Brim Scholarship Ni tak lama lagi orang nak pergi haji Bayangkan tuan-tuan jamaah haji Setiap jamaah haji itu menerima subsidi sumbangan kerajaan sebanyak rm ringgit. Kita cuma bayar RM9,000 termasuk orang pembangkang Tapi tuan-tuan Kerana mereka lebih bijaksana Untuk menimbulkan fitnah Sehingga trust kepada kita itu merosot Akhirnya ini pembangkang kerja kuat kita itu pun kadang-kadang kita rasa kita letih, kita kecewa, kita penat kerana yang menang mereka yang tidak bekerja. Sebab itu saya kata bahawa kalau kita kekal dengan cara lama kita akan kalah. Kita akan tumpas. Kita akan kecewa. Di sinilah tuan-tuan. Yang paling penting pada kita ialah kelestarian persepsi positif kepada AMNO, kepada BN, kepada kerajaan mesti dilakukan. Contohnya tuan-tuan ya. Macam saya sebut tadi. Sekarang ni musim kita meraihkan bakal haji. Bila kita beritahu mereka bahawa Kerajaan menyumbang RM10,000 Macam mana tuan-tuan kita nak kekalkan Kelestarian persepsi positif Itu terus kekal Supaya mereka tahu bahawa mereka menerima sebanyak RM10,000 sumbangan kerajaan untuk menunaikan haji Kalau ini kita tidak dapat lakukan tuan-tuan Kelestarian persepsi positif Itu yang saya kata Trust defisit Akan terus berlaku Sebab itu Kenapa pentingnya tuan-tuan Kita menukar pendekatan dan approach kita ini dan sekarang ini gerak kerja kita mestilah gerak kerja untuk 3 hingga 6 bulan. Kita jangan fikir terlalu jauh tetapi yang kita nak lakukan sekarang ini tuan-tuan ialah gerak kerja untuk 3 hingga 6 bulan. Ini amat penting. Ya? Sebab itu tuan-tuan, apa yang saya nampak sekarang ni ialah engagement. Engagement kita kepada rakyat mesti berterusan. Yang kedua, micro targeting. Kita mesti buat kerja ni terus direct kepada pengundi. Micro targeting dan engagement kepada pengundi yang ini sebenarnya terutamanya pergerakan wanita yang mempunyai JR, JR Plus maka micro targeting kita direct kepada pengundi dan tuan-tuan mestilah bersifat engagement trust itu dibina sebab itulah bila kita berbincang dulu tuan-tuan Kenapa timbulnya war cry baru Hidup rakyat Kita dah kurang main hidup UMNO Sebab kita nakkan sokongan rakyat Kita tanda rakyat kata takkan UMNO saja nak hidup Rakyat nak hidup Sebab itu war cry kita ialah Hidup rakyat dan untuk umum negaraku Malaysia. Sebab itu pembangkang takut tuan-tuan ya. Sebab itu dibuat slogan dia yang Rafizi sekarang ni berjalan ya. Dibuat slogan bina semula negara. Sebab apa? Sebab dia nak lawan slogan kita. Negaraku Malaysia. Dan dia bawa slogan bina semula negara. Sebab dia kata ini negara gagal. Sebab itulah saya minta pegawai saya tukar slogan itu kepada binasa semula negara, bukan bina semula negara. Kita kena lawan. Sebab ini soal persepsi. Sebab itu kita kata binasa semula negara. Sebab mereka mensabotaj ekonomi kita. Mereka minta tolong DOJ, bayar agensi, apa ni pelobi, Tuan-tuan tengok ya, eh, Rafizi tuan-tuan. Dia bawa tiga perkara dalam kempen benar sebuah negara. Iaitu antaranya, tengok tuan-tuan. Dia nak tipu raya saja. Iaitu naikkan gaji, janji menaikkan gaji guna undang-undang. Ini perkara yang orang jarang bercakap tuan-tuan. Naikkan gaji undang-undang. Dia akan jadikan satu undang-undang supaya gaji naik. Sudah tentu tuan-tuan, rakyat mudah terima, anak muda mudah terima. Dan yang bercakap ini tuan-tuan, ini orang yang sudah empat kali didapati bersalah kes dia di mahkamah. Tapi orang percaya juga. Ini masalah kita. Orang percaya. Yang kita ni betul-betul buat, orang tak percaya. Ah, ini yang saya kata tadi Empat tu Urban Orang muda Rica Semata Kita kena ubah Dan antara yang terbaik ialah Engagement Sentiasa merapati mereka Sebab itulah hari itu bila saya dengar Ucapan Perdana Menteri di Janda Baik Baru-baru ni Mind setting Bila dia mengungkapkan perkataan Please support me. I need your support. Itu tuan -tuan, pendekatan yang Very happy. I need your support. I want to build this country. We, work, we must work together. I need your support. Perdana Menteri mengubah syarat dia Tuan-tuan Dan sebab itu Tuan-tuan dan puan-puan Yang paling penting ialah kita sendiri Yakin kepada perjuangan UMNO ini Kita sebagai penggerak utama Jentera utama Kita kena yakin kepada UMNO Sebab UMNO adalah parti perjuangan Ya, Semalam saya nak pergi ke Pulau Pinang tuan-tuan Naik flight Kebetulan sebelah saya Tun Mahathir Saya tak tegur dia Bila saya keluar kapal ke terbang tu Kat pintu kapal terbang tu Grup pribumi Baju merah juga Macam Datuk Aslan ni Saya pun pakai baju merah sebab Mereka suruh saya pakai tema merah Bila saya keluar Bertembung dengan Ah, siapa ni? Cik Marzuki, Pengerusi Pribumi Pulau Pinang. Dulu Ahnu bagian bagan. Dia tengok saya terkejut. Sebab saya pun baju merah, saya pun terkejut tengok dia pun baju merah. Ya. Dan mereka beritahu Tan Sri Mayuddin baru saja turun di Night Firefly. Kalau tak bertembung juga dengan saya dalam kapal terbang. Tapi tuan-tuan, saya yakin AMNO adalah parti perjuangan. Kita ada perjuangan. Dan rakyat masih mahu kepada perjuangan AMNO. Sebab itu tuan-tuan, ia mesti datang daripada kita. Kita kena yakin dengan AMNO. AMNO tuan-tuan lebih demokratik. Saya ingat lagi tuan-tuan dalam mesyuarat majlis tertinggi. Bila kita nak pecat Tan Sri Ni saya cerita eh, sebab saya ahli majlis tertinggi. Bila Presiden Parti masuk aja dia kata hari ini kita ada cadangan daripada jawatan kuasa ataupun lembaga disiplin. Oleh itu saya mohon dia kata, saya mohon untuk tidak mempengusikan masyarakat ini. Saya minta Datuk Sri Zahid sebagai naib presiden paling senior mempengulsikan mesyuarat Tuan-tuan tahu ada seorang ahli majlis tertinggi bersuara kita pun kita pun tak setuju Datuk Zahid mempengulsikan mesyuarat sebab dia orang yang berkepentingan sebab dia naib presiden paling kanan sebab kalau apa-apa berlaku pada Tang Simeidin, dia lah yang akan ambil alih. Setuju semua. Sebab itu, Zahid kena keluar. Maka, Dato' Isyamuddin mempengusikan masyarakat. Dibacakan cadangan jatuh lembaga disiplin, maafkan saya, lembaga disiplin. Dan kita berbahas saya pun berbahas, saya berbeza pandangan dengan Datuk Nazri Tuan-tuan Tetapi akhirnya tuan-tuan, keputusan konsensus Kita mengambil keputusan konsensus Betapa Indahnya tuan-tuan, muafakat dalam UMNO Bila Presiden dan juga Naib Presiden Datuk Zahid masuk disampaikan keputusan dan Datuk Seri Najib tanya balik konsensus, konsensus sebab ini bukan keputusan yang mudah nak memecat timbalan presiden termasuklah Syafiq Abdul tuan-tuan cuba tuan-tuan ingat balik semasa Datuk Seri Anwar dipecat ada lembaga disiplin membawa usul tak ada Tol Mahathir terus cakap dalam masyarakat Hari ini kita pecat Anwar Dia pun ada dalam tu Meeting tu Pecat terus tuan Jadi siapa kata UMNO tidak demokrati Di zaman Datuk Nyajib ni Bahkan dia yang pindah perlambagaan Bahawa pimpinan tertinggi UMNO Tidak lagi dipilih oleh lebih kurang 2,000 perwakilan dipilih oleh 146 ribu perwakilan termasuk tentuan empowerment kepada ahli di bawah saya pun dapat merasakan kali pertama tanya MT perwakilan 2000 lebih kali kedua tanya MT 146 ribu ada rasa satisfaction tentuan UMNO semakin demokratik Datuk Najib lah tuan-tuan Yang menghapuskan ISA Siapa kata dia zalim tuan-tuan ya Dipindah Akta Universiti dan Universiti Kolej Mahasiswa tuan-tuan Kalau nak tanding plan raya silakan Kalau berani Boleh Tidak berlaku di zaman Tuan Mahathir Amno tuan-tuan Sebab itu UMNO mesti menjuarai isu rakyat ini antara yang dibincang dan diputuskan dalam retreat baru-baru ini contoh ada tuan -tuan. di sungai besar masa pilihan raya kecil apabila ada seorang nelayan Cina kena tahan di Indonesia Jadi kerajaan membantu membebaskan nelayan Cina ini. Datuk Jamal Ketua Bahagian Sungai Besar ikut naik atas bot masa bawa orang ni balik. Tuan-tuan, undi Cina di kawasan itu dekat Sekinchan meningkat naik Dengan biar. Sebab dia melihat Amno menjuarai isu rakyat dan kalau ini kita lakukan berterusan insyaAllah kita akan berjaya sebab itulah tuan-tuan kita mesti terus berjuang desire state yang kita nak ini kita hanya ada beberapa inci saja lagi nak menjadi negara maju 2020 3 tahun hanya beberapa inci sahaja lagi sebab itu Malaysia bukan sebuah negara gagal Bila saya mendengar ucapan Naib Chancellor UKM Dalam Sesi penggulungan Sebab dia seorang ekonomis Tentuan Saya meyakini Malaysia bukan sebuah negara gagal Pertumbuhan ekonomi dengan 5.6% kurang asing masuk semakin bertambah di zaman Datuk Seri Najib. Cuma Datuk Seri Najib menjadi bahan fitnah dan Allah nak tunjuk semasa perbicaraan yang sedang berlaku sekarang ni kerana Datuk Mukris Saman Tengku Syarifuddin. Tengok tuan, -tuan Mukris mengaku di mahkamah iaitu dia kata bapa dia merancang nak menjatuhkan Najib ni sejak 2000 14 lagi Iaitu setelah Mukris gagal Menang bertanding Naib Prasda Allah nak tunjuk Selama ini dia berbohong kepada kita Iaitu dia kata Dia menentang Najib kerana 1MDB Tak ada dan tak Sebab tu saya nak cabar Tun Mahathir Hari ini Kalau berani berdebat dengan saya tentang 1 MDB nothing to hide 2.0 tu yang dicabar Datuk Sri Najib untuk berdebat dengan dia saya nak cabar tak payah Datuk Najib biar saya menjadi wakil berdebat dengan dia tentang 1 MDB dalam